Jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala, pasal apa tadi saya sebut Melayu Islam? Kita nak cerita sikit, nak sentuh berkenaan dengan Melayu Islam ataupun Islam Melayu ni. Pertama sekali, kita kena tahu asal-usul kenaan dengan bangsa Melayu. Saya nak cerita dengan tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala, bangsa Melayu ni satu bangsa yang cukup terkenal. Dulu ni disebut satu tamadun yang sangat agung, bangsa yang mana dah ada sangat-sangat lama, berkurun lama. Satu bangsa yang juga dikenali dengan penuh adat dan kesopanan. Bukan itu saja, bahkan satu bangsa yang sangat tinggi budi pekerti, yang sangat kuat mempertahankan agama, bangsa dan negara. Bahkan inilah satu-satunya bangsa yang mana mempunyai hanya satu agama, iaitu kalau kita sebut Melayu, mesti Islam. Sebab tu bila kita sebut tentang Melayu, benda pertama yang terdetik di fikiran kita adalah agama Islam. Ini kerana Melayu dan Islam ni tak boleh kita nak pisahkan. Berbilang bangsa yang ada di dunia ini, setiap bangsa tersebut mempunyai pelbagai agama. Tapi tak, bangsa Melayu tidak. Kerana hanya ada satu agama sahaja, iaitu agama Islam. Bangsa Melayu ini, kalau kita tengok daripada sejarahnya, bermula daripada alam kepulauan. Malah bangsa Melayu merupakan satu-satunya bangsa di dunia ini yang mana habitat asal Melayu itu bukan di atas satu dataran yang besar, tetapi di atas gugusan-gugusan kepulauan. Nama Nusantara, iaitu panggilan lain bagi kepulauan alam Melayu itu sendiri, membawa maksud satu benua yang terdiri dari pulau-pulau. Pertuan ulama Syekh Ahmad Al-Fatani berkata, Melayu ini adalah kelompok atau segolongan besar manusia. Negeri-negeri mereka adalah sesubur-subur negeri dunia. Satu orang tokoh yang disebutkan namanya Dr. Burhanuddin Al-Hilmi berkata, bangsa Melayu adalah satu bangsa yang bersendiri di antara beberapa bangsa dalam dunia ini yang ada kawasan negeri. Tingkah laku, perangai dan kebudayaan yang bersendiri serta cara hidup dan sejarahnya yang tersendiri membezakan dengan lain-lain bangsa dari semenjak beribu-ribu tahun hingga ke hari ini, tuan-tuan yang dirahmati Allah Ta'ala. Jadi tujuan saya nak cerita kepada tuan-tuan semua yang dirahmati Allah Ta'ala, macam mana Islam mula-mula mai ke tempat kita. Dakwah Islam ni mula tersebar di alam Melayu sejak abad ke-7 Masihi lagi, iaitu abad pertama Hijrah. Berterusan hingga abad ke-8 secara istiqamah oleh pendagang-pendagang ataupun pendakwah Arab ni. Walaupun belum ada kerajaan Islam yang terbentuk di alam Melayu pada abad ke-7 dan abad ke-8 Masihi, namun masyarakat Melayu ketika itu, terutamanya para pedagang, telah memeluk agama Islam. Kita boleh lihat agama Islam mula bertapak ke alam Melayu ini melalui dua tempat, iaitu kerajaan Kedah Tua dan Perlak yang dalam daerah Aceh Utara pada hari ini. Melalui dua tempat inilah agama Islam terus berkembang dengan pesat di alam Melayu. Sebuah rombongan Islam telah mendarat di Perlak sekitar tahun 820 Masihi. Salah seorang daripada rombongan tersebut yang bernama Said Ali bin Muhammad bin Ja'far Sadiq, yang merupakan Ahlul Bait, yakni keturunan Rasulullah SAW yang berkahwin dengan puteri Perlak yang bernama Puteri Makhdum Tanshuri. Maka dari pernikahan ini, lahirlah zuriat daripada mereka ini yang bernama Said Abdul Aziz. Maka di situ terbentuklah kerajaan Islam yang pertama di alam Melayu, iaitu kerajaan Islam Perlak sekitar tahun 840 Masihi, yang dipimpin oleh Sultan Aliuddin Said Maulana Abdul Aziz, iaitu anak kepada Said Ali bin Muhammad bin Ja'far As-Sadiq dan puteri Makhdum Tanshuri. Kerajaan Kedah Tua ni pula, dikatakan Islam telah mula bertapak selewat-lewatnya pada abad ke-9 Masihi melalui pedagang-pedagang Arab. Salah satu tokoh dia yang bernama Syekh Abdullah Al-Qumairi Al-Yamani merupakan salah seorang pendakwah yang pertama yang menyebarkan agama Islam pada kerajaan Kedah Tua. Hal ini dibuktikan, dapat dikuatkan lagi apabila ahli arkeologi menemui batu cop nama yang tertulis perkataan Ibnu Sirdan, yang mana merupakan kepunyaan anak murid kepada Syekh Abdullah Qumairi. Hubungan kerajaan Kedah Tua dan dunia Arab ni dapat dibuktikan, tuan-tuan, dengan mana-mana dijumpai mata wang shilling zaman Khalifah Al-Mutawallul yang bertarikh tahun 848 Masihi yang ditemui di Lembah Bujang. Bukan itu sahaja, bahkan kerajaan Islam Kedah Tua juga pernah membantu Sultan Salahuddin Al-Ayubi bagi menawan kota Baitul Maqdis dalam misi perang salib. Kerajaan Islam Kedah Tua juga
yang juga dikatakan turut menghantar bahan-bahan rempah kepada Sultan Salahuddin. Kerana waktu itu bahan rempah sangat-sangat penting untuk mengawet bekalan makanan ketika mana peperangan. Kalau kita lihat pula, kerajaan Islam yang ada di Melaka pernah menghantar surat amaran kepada kerajaan Perancis. Surat ancaman, tuan-tuan. Kerana waktu itu dikatakan kerajaan Perancis hendak menyerang kota Makkah. Sultan Melaka ketika itu menjalankan tanggungjawabnya dengan mengarahkan askarnya sekiranya Perancis tak mau tarik balik ataupun membatalkan hasrat mereka untuk menyerang kota Makkah, maka Sultan Melaka akan perintahkan askarnya untuk membunuh semua pedagang daripada Perancis. Dengan berkat usaha ini, hal ini menyebabkan kerajaan Perancis batalkan hasrat mereka untuk menyerang kota Makkah. Pada zaman kegemilangan Islam Melayu Melaka, berlaku satu peperangan antara Melaka dan Portugis yang mana merupakan perang yang pertama dalam kerajaan Islam alam Melayu. Ketika mana Melaka diserang Portugis, masa tu para ulama Kesultanan Melayu Melaka ni membakar semangat para mujahid di Melaka untuk bangkit melawan dan menentang Portugis. Salah seorang ulama yang bersama-sama dengan rakyat Melaka ketika itu dalam menyerang Portugis ni ialah Maulana Sadar Jahan yang merupakan penasihat utama Sultan Ahmad, putera kepada Sultan Mahmud Shah. Di samping itu, kerajaan Islam Denmark juga turut membantu Melaka dalam memerangi Portugis. Angkatan tentera kerajaan Islam Denmark juga turut dianggotai oleh para alim ulama antaranya Sunan Kalijaga dan Sunan Kudus. Bahkan Sunan Kudus sendiri turut menjadi panglima angkatan laut dalam misi menyerang Portugis di Melaka. Selain itu juga, kerajaan Islam Aceh juga hantar angkatan tentera, hantar bantuan yang mana dipimpin oleh Sheikh Shamsuddin Al-Sumatrai bagi membantu Melaka menyerang Portugis, yang mana mengakibatkan Sheikh Shamsuddin telah syahid dalam peperangan ini dan dimakamkan di Kampung Ketek di Melaka. Kita boleh lihat juga antara peperangan lain yang berlaku di antara Kedah dan Patani menentang Siam. Perang ini juga dipelopori oleh banyak alim ulama kita. Antara ulama masyhur yang memimpin jihad menentang Siam ketika itu adalah satu yang bernama Sheikh Abdul Samad Al-Falimban, Sheikh Daud Al-Fatani, Sheikh Wan Mustafa Al-Fatani atau lebih masyhur dengan panggilan Panglima Tok Bendang Dayak, Sheikh Wan Abdul Qadir, Sheikh Muhammad Mas'ud Al-Banjari dan ramai lagi, tuan-tuan. Ketika perang ni berlaku, Sheikh Abdul Samad Al-Falimban ni waktu tu duk ada di Mekah. Bila dapat surat daripada adiknya iaitu Sheikh Abdul Qadir bin Sheikh Abdul Jalil Al-Mahdani ni, yang mana merupakan mufti negeri Kedah ketika tu, Sheikh Abdul Samad terus balik. Sebab apa? Sebab nak bersama-sama berjihad menentang Siam ketika itu. Pada perang yang pertama, Kedah dan Patani telah memperoleh kemenangan. Bahkan Sheikh Abdul Samad seterusnya berjuang lagi di Patani dan akhirnya syahid terkorban di medan perang. Seorang lagi ulama yang turut syahid ialah Sheikh Mas'ud Al-Banjari. Beliau juga syahid di medan perang di Kedah. Bahkan di Kelantan juga, tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Ta'ala, gerakan menentang penjajah Inggeris juga diketuai oleh seorang ulama yang bernama Tuan Haji Mat Hasan bin Panglima Munas ataupun kita hari ini lebih kenal dengan gelaran Tok Janggut. Tok Janggut ni dipimpin pasukan jihad dekat Pasir Putih ni dan sampai dia berjaya menawan pejabat pentadbiran British dekat Pasir Putih. Pada tahun 1915, Tok Janggut bersama angkatan tenteranya diserang oleh pihak British dekat kampung Dalam Pukuh dan akhirnya Tok Janggut pun syahid di medan peperangan tersebut. Kalau kita tengok pula di Terengganu, satu orang ulama yang sangat berpengaruh iaitu Tuan Guru Haji Abdul Rahman Limbong juga mengetuai gerakan dan pasukan menentang penjajahan Inggeris di Terengganu pada tahun 1928. Pasukan Tuan Guru Haji Abdul Rahman Limbong berjaya menawan bangunan kerajaan di Kuala Berang. Namun tuan-tuan, pasukan poli Inggeris telah melakukan serangan yang mana menyebabkan 11 orang syahid dan angkatan tentera yang lain telah ditangkap dan dipenjara seumur hidup. Dan juga Tuan Guru Haji Rahman Limbong tadi telah dibuang daerah. Lalu beliau berhijrah ke kota Makkah dan menghembuskan nafasnya yang terakhir di sana. Inilah cerita yang saya sebutkan tadi kepada tuan-tuan yang dirahmati Allah Ta'ala, menunjukkan bahawa betapa semangat Islam jihad yang ada dalam diri ulama-ulama dan juga nenek moyang kita terdahulu yang mana membangkitkan semangat mereka demi menjaga tanah air dan juga bangsa ini daripada unsur-unsur atau pengaruh dan penjajahan. Untuk apa? Untuk memberikan keselesaan kepada kita hari ini. Ini semua adalah perjuangan kerana Allah Subhanahu Wa Ta'ala demi menjaga agama, bangsa dan negara. Inilah perjuangan orang dulu-dulu yang mana barisan para alim ulama dan juga orang awam semuanya turut bersama-sama berganding bahu bekerjasama dalam nak mempertahankan tanah air dan juga mempertahankan bangsa kita yang mana tidak mahu kita terus ditindas dan dipijak serta dihina. Sebab tu saya sebut tadi, yang mana saya sebut Melayu ini
adalah satu bangsa yang tidak lari daripada Islam. Melayu ini bukan saja tinggi dengan adat, bahkan adat-adat Melayu itu sendiri melambangkan kemegahan Islam. Melalui adat Melayu lah Islam dapat dikembangkan lagi. Contohnya kita ada adat merisik, adat berkhatan, adat tetamu, adat hari Asyura, adat jenazah dan pelbagai lagi adat-adat lain yang tidak bertentangan dengan syarak, yang mana ianya menunjukkan kesopanan dan juga menunjukkan tata tusila orang-orang Melayu itu sendiri yang berakhlak dengan akhlak Islam. Kita tengok sendiri hari ini, tuan-tuan, baju Melayu yang kita duk pakai ni, baju Melayu itu sendiri pun melambangkan agama Islam. Butang baju Melayu itu melambangkan 5 rukun Islam. Hak ni yang ramai orang tak tahu. 3 saku ataupun poket baju adalah akidah, syariat dan tasawuf. Dan sampin pula melambangkan kesungguhan menjaga nafsu, syahwat, aurat dan maruah. Oleh itu tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala, kita sebagai orang Melayu, Islam menjaga bangsa Melayu ini. Ini adalah amanah daripada Allah Ta'ala untuk kita. Ini adalah satu anugerah yang Allah berikan kepada bangsa kita. Memang betul, agama Islam sampai ke tanah Melayu selepas agama Hindu dan Buddha. Akan tetapi, ingat, agama Islam yang paling kuat diperjuangkan hingga tanah Melayu ini bebas daripada jajahan luar dan juga bebas daripada perkara-perkara yang khurafat. Bebas daripada perkara-perkara syirik dan bebas daripada kekufuran kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Disebabkan apa? Disebabkan orang Melayu yang perjuangkan Islam lah kita hari ini dapat mengamalkan Islam dengan aman dan hidup dengan tenteram di negara ini.